Oh, tu ano, sop. Sepah dia sop ya. Ano dia tu? Ni burung ini sok kipasan nih. Ini ada sepasang nih. Tuh di bawah satu. Ini cantik burung ini sok kipasan ini. Tuh. Ada 2 ekor nih. Ini cukup jauh sob ya. Tuh. Nah, tadi satunya tuh. Masih hijau tuh.
Thank